Amboi, tadi line dok. Scratch, scratch, scratch pula dia. Hai, Assalamualaikum. Selamat malam. Belas nak buat makeup neon. Makeup neon, neon, neon. Okay. This is it. Oh, saya kena band lagi lagu tu. Tak boleh. Saya kena buka lagu ni. Okay. Hai, Assalamualaikum dan selamat malam kepada semua yang tengah menonton sekarang ni. Okay. So, apa nampak? Bella tak clear, clear ke tak clear? Tak clear apa-apa? Tak clear dah. Weh, kalau tak clear, apa habis dah? Tak clear. Kalau clear, babak clear. Bella tak tahu lah. Apa nampak Bella clear ke tak clear? Saya kena tarik tudung saya pergi duduk belakang dulu. Tarik tudung pergi duduk belakang dulu. Okay. Weh, apa nampak clear? Weh. Bella sorok tak pernah ada lah apa. Tak boleh nak cakap kuat-kuat dah lah ni. Okay, kalau clear, mau apa clear lah. Ha, kalau tak clear, mau apa tak clear. Sekejap nak, bubuh resah dulu. Belas, malam ni. Belas nak ajak you all buat makeup, neon makeup. Ha. Pakai lip tint dulu, lip tint Belas ni. Okay, Belas pakai Code Positif. So, kita nak serikan wajah kita, you all. Okay, lip tint mua Belas. Okay, yang ni Code Positif. Ah, barulah sigok. Okay. Barulah sigok hampa pun. Okay. Sagilah saya beli. Belas nak ajak buat tema makeup neon. Tak ada makeup neon apa? Makeup-makeup yang striking macam ni lah. Ah, so, kita akan pakai eyeshadow neon. Ah, tu dia eyeshadow neon-neon apa lah tu? Okay, siapa yang belum tidur, okay. Siapa yang tak mengantuk lagi. So, boleh enjoy lah layan Belas punya live. Okay. Okay, Belas akan pakai foundation dulu malam ni. Lama kan kita tak start buat foundation dulu. Okay. Sekejap kita duduk bagi clear-clear. Kita punya lighting bagi on dulu. Clear, we clear. Selamat malam, Belas clear. Yes. Clear yang tu lah yang kita mau tu. Okay. Belas nak pakai foundation dulu siap-siap. Lepas tu, saya nak pakai foundation dulu ke nak buat mata dulu? Pakai foundation dulu pun okay. Tak ada masalah kot. Tapi takut serbuk neon tu jatuh pula. Macam tu segak dah Belas, tak ada makeup lagi. Ya Allah, ya kau segak. Terima kasih. Bella suka praktis lah. Makeup ni Bella suka praktis. Bila kita praktis, tangan dia makin lama makin lembut lah. Kita nak letak kening cacok dulu, okay? Saya letak, Allahuakbar. Saya letak kening cacok dulu, okay? Kita dirikan kita punya bulu kening dulu, yes.
Okay, Betty Beauty punya kening caca. Ah, bubuh dulu. Tu amboi kening tu. Takkan tak karat tu. Ah, berdiri elok ah. Okay. Ah. Okay, bilas. Letak kening cacok dekat mata bilas ni ha. Bagi bulu kening dia berdiri elok dulu. Okay. Lepas tu kening tu satgi bilas akan settle lah. Sekarang ni saya sebab bilas nak buat makeup neon. Makeup ni dia memerlukan orang kata apa? Kesabaran. Lepas tu dia punya risiko dia sebab dia punya habuk-habuk eyeshadow ni lah. Ha, takut jatuh dekat kita punya foundation kan. Ah, nampak tak? Ah, yes, practice make perfect. Betul. Bella akan menggunakan eyeshadow-eyeshadow yang color-color dia striking macam ni. Okay. Saya sikat kening saya. Sekarang ni saya buat mata dululah. Okay, kita buat mata dululah. Sebab saya tak mau ambil resiko. Selagi saya punya eyeshadow jatuh kat bawah. So, nanti dia kurang cantik. Tu dia. Hadir dari Kuala Johor. Terima kasih. Okay. So, siapa yang orang kata apa? Sukakan makeup. Siapa yang sukakan saya punya teknik, okay? So dipersilakan tekan button share dekat bahagian bawah tu, okay? Boleh share. Tapi kalau tak mau share pun tak ada masalah. Yang penting kita kena make up on point malam ni. Okay, Bella akan letak eye primer dulu. Kening Bella, Bella sikat macam tu ya. Okay, saya letak eye primer. Makeup neon lah. Bella ada jerawat batu tau. Kalau kau tengok kat Bella punya muka. Sini timbul. Sini timbul sikit. Okay. Dah letak dia dulu. Letak Lalisa primer. Dekat mata kita. Waterproof ah dia punya Lalisa primer ni. Okay, ambil dedek-dedek. Weh, dedek-dedek. Satu kelompok mata hang ni. Hang bubuh ni orang nak buat makeup neon ni. Lawa makeup neon ni. Dia cantik lah. Bila dia ambil gambar sekejap, Masya Allah. Sangat-sangat lawa. Cantik. Mak Saleh selalulah buat-buat makeup macam ni. Kita letaklah rata-rata. Letak Lalisa primer ni. Satu kelopak mata gedebuk-gedebuk-gedebuk-gedebuk. Hai Farha. Hadir daripada Kelantan. Oi, terima kasih. Ni, apa tu tengah malam ni? Hampa duduk kat mana? Ah, sekarang ni ada yang tengah kerja lagi ke? Yang tengah duduk dekat tilam dah ke sambil godik-godik tu kan? Tengok Bella's live. Assalamualaikum Bella, salam daripada Indonesia. Hai, apa khabar? Terima kasih nonton gue. Oh, cakap oh. Terima kasih nonton gue ah. Oh. Okay, nice ah, nice ah. Saya zoom ni. Amboi eh. Saya nak kena bagi lighting tu nampak. Oi, tak boleh muka terang-terang. Silau mata. Okey. Bella akan ambil eyeshadow yang berkala terang ni, okey. Bella akan letak first kali color pink dulu. Tu dia apa dah. Okey, saya akan letak color pink. Bella nak buat makeup neon. Okey, sebelum Bella letak eyeshadow color pink tu, Bella nak kena buat kris mata dulu. Senang je makeup ni. Hampa pun boleh buat. Hampa pun boleh buat you all. You all pun boleh buat. Tak ada masalah. Senang je kita buat lain sikit untuk malam ni. Okay, Bella akan letak concealer tu ui, dalam mata Bella ni. Tengok Bella buat ah. Tengok ilmu ni ah. Okay, ambil concealer. Concealer untuk kita letak buat bentuk kris mata. Senang je Bella ajak hampa. Mana aku punya cermin kecil. Okay. Duduk atas sofa sambil tengok Bella. Terima kasih. Okay, tengok lah Bella akan buat untuk buat makeup neon ni. Kita kena buat corak mata dulu. Okay, tengok Bella buat. Okay, Bella ambil depan ni. Okay, lain lah. Bella tak letak eyeshadow. Bella terus letak concealer. Okay.
Ah, kita belajar ilmu lain sikit lah malam ni. Ha, letak lagi tu. Okay, tengok Bella buat. Bella letak concealer. Ambil lagu ku. Okay, Bella letak concealer. Bella ni. Okay, saya buat sebelah lagi. Bella letak sebelah lagi. Weh, dia kena bagi sama dua-dua belah mata lah. Kena bagi sama dua-dua belah mata. Elok weh, makan seriously elok. Cantik ni subang. Terima kasih. Beli dekat Lovisa, Lovisa. Okay, buat dua-dua belah mata dulu. Kelopak mata hang ni. Bentuk kat Chris. Oi. Okay, Bella cuba lajukan, okay? Ah, tu dia. Okay, sat-sat. Buat sebelah lagi. Elok-elok. Okay, ni concealer. Bella tak letak eyeshadow tu tau. Bella terus letak concealer tu. Ah, tu. Siapa rajin esok-esok ni recreate lah buat. Ha. Oi, tak sama dah aku punya mata. Ah, kena bubuh bagi sama dua-dua belah. Okay. Ah, dia buat bentuk macam tu. Nampak tak mata Bella buat ni? Okay. Tarik, Sat. Ah, bubuh bagi elok-elok bagi sama-sama. Senang yang ni, senang kalau untuk orang yang baru-baru nak belajar letak color eyeshadow kan. Buat macam ni. Ah, tu dia. Janji kena bagi sama. Sagi dalam mata tu barulah Bella seletak color-color dalam ni. Ha, bubuh tu gitu. Satu kelopak mata hang, bubuh gitu. Oi. Ha, yang ni kita buat teknik macam ni, dia lebih mudah. Dah cepat. Dia lainlah sikit. Okey, Bella bubuh macam ni. Ha, nampak tak? Okey. Okey, oi, lagu pisang. Buka lagu sikit eh. Eh, lagu eh. Bagilah sedap-sedap sikit lagu. Okey, letak bagi sama-sama ni. Sabar saat apa nak Bella duk bagi sama. Oh. Ambil yang iklan ni pun. Dia kena bagi sama besar, okey? Letak concealer. You all ambil lah concealer favorite you all. Ha, letak. Ha, letak macam ni. Ha, kita dedek-dedek macam ni. Dedek-dedek lagi Bella akan letak color neon dalam mata Bella ni. Sat-sat Bella hijah lagi. Okay, nice lah. Weh, apa nampak sama lagi weh? Okay, hampa nampak Bella buat dekat mata Bella ni. You all nampak sama ke tak sama? Ha, nampak sama tak weh? Kalau contohlah tak sama sikit-sikit tu biar pi lah. Ha, kalau you all kata okay, nampak macam nak sama. Ha, ha, ha. Nampak sama je. Sama tak weh? Okay. Okay, mata pun nampak sama dah ni. Kalau sama, Bella nak stop. Bella nak buat seterusnya lah. Okay, Bella bagi Bella. Bella nampak macam sama dah.
Betul tak? Thank you Najwa. Hi. Okay, nampak sama hari. Okay. Nampak cikgu? Nampak cikgu? Ay, nampak. Okay, sama rasa, sama suguh ha? Sama rasa segak, okay. Kalau sama, saya akan letak color. Color ni nak bagi nampak menarik ni. Okay. Color ni lah yang nak buat bagi mata nampak menarik, tertarik kau memang the bomb. Okay, set. Set nah, bila nak bubur balik, concealer lebih ni. Sayang lah, concealer ni takut habis. Okay. Kening Belas baru letak kening cacok tu je. Bella tak letak colour lagi. Okay, Belas akan ambil colour neon ni. Okay, colour neon serbuk ni. Belas akan letak dalam mata Belas. Okay, kita akan ambil brush kecil sikit. Okay, nampak tak? Nampak tak? Aha. Sekejap lagi kalau dia siap, sekejap lagi. Perancin. Nampak segak lah? Nampak segak lah? Tahu dia, segak lah berkata. Sat, nak ambil brush. Kalau oren pula. Okay, Belas ambil kalau oren. Belas akan letak dekat mata Belas. Okay. So, I akan letak kalau oren. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, so I kena seluruh.
then nama dia Neon, okay, daripada JC Cosmetic. JC. Duduk bawah dah. Okay. Kisahlah. Eh, kerusi ni pun. Sorry, sorry. Okay. Belas nak ambil white eyeliner. Dan Belas akan ikut balik Belas punya concealer tu. Okay, set. Yang ni kena sabar sikit lah, Ampun lah. Ampun fokus je. Ampun fokus je tengok Belas buat. InsyaAllah, Ampun pun boleh buat. White eyeliner, Belas akan ikut balik Belas punya kelopak tu. Bismillahirrahmanirrahim. Siap nak, Belas nak ikut. Dia kena memerlukan teliti sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, nervous. Siap nak. Sat, Bella kena teliti. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, Bella kena teliti. You can do it, Bella.
Belas, you can do it. Okay, Belas, Belas. Yes, Belas, you can do it. Sabe Bella duduk tengok. Fokus, okay? Sat-sat-sat, Belas kena buang neon yang lebih-lebih ni. Lagi lekat saya punya brush putih ni. Okay, nice, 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 nice. Sat, Bella nak bubuh eyeliner putih. Bismillahirrahmanirrahim. Kita ambil eyeliner putih lah. Ambil eyeliner putih pelan-pelan. Okay. Okay, eyeliner putih. Bubur bagi elok-elok Belas. Ay, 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 ay. Okay. Kalau contohlah you all tengok belah ni nampak macam kecil sikit, belah ni tebal, tak ada masalah. Sagi Belas akan adjust dia. Ah, ya Allah depan ni, ya Allah nervous lah ni. Ay, aku nak buat makeup, aku yang nervous pula ni. Belas kan, kalau dalam makeup, Belas cabaran Belas yang ni je. Ah, sebab dia sangat-sangat memerlukan ketelitian yang tinggi. Tapi hasil dia insyaAllah cantik. Hadir dari Sabah. Hi Queen. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Sana you all tengok je. Oi. Tutup pintu Aisyah. Oi. Okay, saat Bella kena dekat. Allahu Akbar. Oh my god, I ter-accident sedikit kat situ. Okay, tak apa Bella. Bella cool, Bella cool. Oi, cool Belas, cool Belas. Tak bila nak cool, bila nak cool. Ah, tu saya accident pula situ. Ah, dia tani susah. Ah, boleh fokus betul ni. Okay, bila kena fokus tani ya. Okay, cool Belas, cool Belas. Dia akan buat mata mana bagi usah. Ah, amboi. Okay, Belas akan buat sebelah lagi. Ya Allah. Hadir dari Alostar. Sama lah kita. Hari ni Alostar hujan sehari. Hari ni alok start hujan sehari je. Oi. Kisah Bella sambil sampai depan terus lah. Bismillah.
Okay, penyanyi di Eliana. Sasak Bella kena slowly. Sebab kita pakai eyeliner. Eyeliner dia tak boleh nak rushing. Eyeliner tak boleh nak rushing lah. Dia kena slow-slow. Yes! Oh! Oh, gitu. Gitu. Okay, nice. Alhamdulillah. Okay, untuk mata I dah lepas dah sedikit. Sekarang ni, Bella selia siap-siap dengan mascara sebab Bella tak pakai bulu mata. Sagi. Bella pakai mascara. Mascara pula. Foundation. Okay, satu, dua, tiga lepas. Satu, dua, tiga lepas. Satu, dua, tiga lepas. Okay, satu, dua, tiga lepas. Satu, dua, tiga lepas. Satu, dua, tiga lepas. Tadi Bella pakai eyeliner Muah Belas. Celok cahaya Muah Belas. Okay, kita layer je. Mascara One Minute Miracle. Mascara One Minute. Yes, kita layer saja. Sebab sekejap Bella sok pakai bulu mata. Barulah nampak elok. Okay, just layer saja. Mascara One Minute Miracle. Okay. hadir. Dari mata turun ke hati. Gitu. Sekejap nak. Bella pakai mascara dulu. Kiri dan kanan. Sebab Bella nak pakai foundation. Okay. Bella sebenarnya suka lagu Eliana ni. Lagu dia santai, chill, merdu, syahdu. Nice. Okay, Bella just layer saja. Dengan mascara One Minute Miracle. Sekarang ni, saya nak pakai foundation. Okay. Muka belas. Macam biasa, I nak lajukan I punya makeup. Okay. You all jangan tinggailah. Benda ni sangat-sangat penting untuk dalam makeup lah. Untuk nak pakai foundation, serum kena letak. Serum treatment Betty Beauty. So kalau boleh tengok Bella's live pakai apa? Saya pakai iPhone. Okay. Kalau you all tengok Bella's live sekarang ni kan, muka Bella's alhamdulillah parut dah semakin pudar. Cuma yang ni biasalah baru naik. Biasalah hormon-hormon wanita. Ada lagi lah. Saya tak flawless. Okay. Maksud Bella's, Bella's ni taklah macam flawless gila-gila tu dok. Saya masih ada lagi parut-parut dan jerawat timbul ni masih ada, cuma dia tak banyak macam dulu. Ah, kira dalam 10 lah. Dalam 10 tu jerawat belas naik cuma dalam 2% macam itulah. Ah, so dia tak ada lah banyak macam dulu. So letak serum dulu. Sebelum start pakai foundation, letak serum Betty Beauty dulu. Okay, kalau orang tanya Bella, Bella pakai serum apa? Saya pakai serum Betty Beauty. Sebab harga dia berpatutan dan juga dia memang orang kata menyelesaikan Bella punya masalah. Jerawat batu-batu tu pun orang kata tak naik tinggi, tak naik banyak sangat lah. Dia tak ada lah ketul-ketul banyak. Tapi adalah ini satu dua tu biasalah. Okay, serum Betty Beauty. Okay, pakai sebelum tidur dan juga sebelum kita make up. Lepas kita letak serum, wajib pakai orang kata apa, moisturizer daripada True Skin. Sebab dia memberikan kelembapan sehingga 72 jam. Yang bestnya, pasal serum, pasal pelembap ni dia ada niacinamide, hyaluronic acid. So, sangat-sangat bagus untuk kulit yang ada masalah macam Bella's ni. Okay? Primer kena pakai. Primer, Bella's pakai primer O Kaya. Nampak lah, go-go. Okay. Okay, Bella's. Sekejap lagi tudung Bella akan belik bagi saya segak lah. Lah ni dia duduk lah jadi macam ni dulu. Nampak lah muka sebesar talam tu. Nampaklah muka setalam tu. Bye-bye. Okay. Bella's nak pakai orange corrector. Okay. Orange corrector sangat-sangat penting lah. Untuk Bella's punya nak tutup parut-parut Bella's. Okay. So, saya letak orange corrector. Yes. Orange corrector daripada Rose Tiara. Okay.
parut. Orang kata dah semakin berkurangan. Okay. So, Bella pun ada try juga skin treatment daripada Skin Sister. Okay. So, dia untuk parut. Okay. So far, Alhamdulillah. Bella semua pakai satu bekas. Nak masuk dua bekas dah. Okay. So far, Alhamdulillah untuk skin dan orang kata apa? Sebab dia treatment kan, dia merawat untuk masalah-masalah jerawat, parut tu semua tu. Okay, nanti Bella pakai dulu. Rasa macam mana? InsyaAllah kita akan share. Macam mana kan? So, apa-apa pun, kita kena tunggu result dia yang cantik. Mau boleh kita habarkan orang. Shall we ya? Bella cari green character. Yes, jumpa dah. Okay. Bella seletak green character ni. Character ni. Green character pun boleh ke alas. Bella seletak tak ni. Yang ni untuk merah-merah. Merah muka saya tak banyak. Muka saya ni dia banyak dengan paru-paru gelap je. Adalah merah tapi tak banyak. Okay. Hijau untuk merah. Orange untuk gelap. Faham ah? Okay. Orange untuk gelap. Untuk cover gelap tak circle. Ni nampak ni lekuk-lekuk mata tak mau ni. Letak kat situ. Okay, boleh letak dekat eye bag. Dark circle. Dark circle lah terutamanya. Okay, letak kat situ sebab kita nak kurangkan kita punya parut-parut. Bila kita letak foundation, barulah sama elok kita punya tone kulit tu. Amboi, aku punya span aku mana ni? Aku basuh dah nak. Ya Allah. Belas. Hey, span mua belas mana? Okay. Okay, ni span mua belas, okay? So, basahkan kita punya span ni. Basahkan kita punya span ni. Baru dia lembut. Span mua belas ni memang lembut, you all. Okay, there. There. Jangan risau, sebab kita tak nampak dah. Kita punya color-color orange ni tak nampak dah. Okay, letak. Adina minna ulakalazal. Local sebi, I figure up. Local lahup, I didn't know. Okay, saya dadadad macam ni. Gitu. Okay, dia nak bagi tone kulit kita sama. So, dia nak kurangkan penampakan kita punya paut-paut tu. Sebab tu kena letak orange corrector, green corrector, corrector. Okay, brand Rose Tiara, Ana. Harga dia RM39.99. Yes, kita dead-dead macam ni dah lah. Sebab kita punya pop power tu kan dia gelap. Sebab tu kena letak corrector semua ni. Okay, kena letak. Kita kena blend dia. Blend tu janganlah blend bagi hilang semua. So, bagi dia nampak orang-orang macam ni. Ibu tengok bila pakai foundation. Tak nampak dah, kan? Siapa yang dah suka, kena pakai. Tu dia. Tapi kalau muka orang, muka you all yang tak ada masalah, janganlah pakai. Kan? Sebab tak takut tak pandai blend kau apa kan? Orang yang tak ada masalah, tak ada masalah, tak payah pakai. Orang yang ada masalah, macam Bilas. Bilas ada paut-paut gelap ni, kena pakai. Bilas ada orang kata apa, dark circle, mata nampak kusam, kena pakai. Gitu. Amboi, orang dah. Macam cokriak dah muka Belas ni. Letak ni je, gula icing lagi jadi cokriak. Okay, bila kita buat macam ni, Belas akan pakai foundation. Oops, sini. Okay. Kalau orang tu kita boleh, kalau orang kalau hijau, okay. Belas nak pakai foundation 1 Minute Miracle. Belas nak pakai cream. Cream punya foundation, okay. Yang ni kot fair, kot cerah. Okay. Gitu. Tutup tangan paru-paru tu. Bubuh tangan tu. Okay. Saya nak abang. Okay. Bella nak abang kat sini lah. Siapa yang ada masalah jerawat yang timbul. Sebagai kita ataupun makeup artist lah. Okay. Tak boleh nak hilangkan. Orang kata apa, tekstur kulit tu. Faham tak? Yang timbul-timbul ni tak boleh nak buat apa, Bella sabar. Tapi
kalau jeragat, kalau jerawat, kalau parut, okey, kita boleh cover dia. Tak ada masalah. Tapi kalau permukaan yang timbul-timbul, tak boleh nak cover dia. Sebab dia, orang kata apa, daripada skin tu. Tak boleh. Kita tak boleh nak hide dia. Kita tak boleh nak flawlesskan dia. Contohlah jerawat batu, timbul. So, kita nak bagi nampak sama. Tak boleh. Nak bagi nampak skin tu sama, tak boleh. It's low. Bella pakai foundation One Minute Miracle Yani Cream. Okay, Yani Cream punya foundation. RM18 je apa boleh lah. Letak macam ni. Letak isik sigak. Letak satu muka. Okay, RM18 je untuk trial pack. Okay. Untuk trial pack. Okay. Selepas hidung jangan lupa boh. Aku kadang-kadang lupa kak. Makeup ni pun lupa juga. Hai Ajira. Okay, Bella letak macam ni. Okay. Bella sepakai kod light lah. Letak tepi sikit. Saya kadang-kadang suka terlupa tepi-tepi ni tau. Geram lah kita. geram nanti otak mata tu. Nurjana. Loh, tuduh aku nak lepas belakang. Ni, recreate lah. Boleh eh, pakai je. Shadow apa ada kan? Recreate je. Okay. I dah letak orange corrector. Dah letak orange corrector, letak foundation. Okay, now. Jom kita dab. Blam. Argan oil sugar gold. Muah belas. Okay. Argan oil sugar gold. Oh, aku suruh yang tuduh aku pergi belakang. Tuduh ni, dia tuduh setin, dia lincin sikit apa weh. Allah. Span aku jatuh pula dah. Boy. Sat. Nak buang tang ni. Tuduh setin dia, dia lincin lah sikit. Boy, lain macam. Sat lah, aku span aku jatuh bawah pula dah. Yo, span jatuh bawah pula dah ni. Tak ada nak blame foundation lagi. Span jatuh pula dah. Tau, ambil yang kaki yo. Tak ada span jatuh bawah ni je. Belas. Sabar-sabar. Tuduh pasal londeh. Time ni lah hangat londeh pun. Tarik six. Semangkul. Sabar lah pakai tudung ni. Amboi, tudung pun. Bagilah kerjasama. Tudung. Apa masalah tudung ni? Letak. Kena foundation aku. Kita ikat dekat lah. Apa masalah tudung ni? Dia pun takut nak kena foundation apa? Sat, Bella nak kena pin kat atas. Tu dia setting you all. Dia lembut. Kain sejuk ha? Kena pin dulu. Hey. Sat ni nak pin tudung kat. Amboi, tiny. Time ni lah jangan berniti. Tak ada. Duk tak ada tu jangan berniti. Tak ada. Hey, dia nak suruh aku bangun. Memang aku tak bangun dah lah. Macam mana? Okey. Tahu dah. Buat macam tadi lah. Berbual rahsia. Amboi. Tudung sahabat lah. Saya tak habis make up ni bawa pakai foundation ni. Apa tajuk tu lagu ni Bella? Tajuk dia... DJ Luka. Tajuk dia... DJ dia Luka. DJ Luka sekerat. Rasa. DJ Luka sekerat rasa. Okay, jom kita berbalik. Kita nak blend kita punya foundation. Set, tali pula jatuh. Okay. Peniti lah Bella. Peniti duk jauh kau eh. Segat lebih-lebih eh, berat jubung. Okay, Bella akan blend foundation Bella. Okay, Bella akan letak Argan Oil Sugar Gold. Okay, Argan Oil Sugar Gold ni, yang ni edition Mua Bella punya. Luxury Argan Oil. Gitu. Siapa yang nak dapatkan Bella punya edition ni, dia kena beli set. Baru ada dalam box tu. Okay. Box dia nama Brilla dengan Bonita. Daripada Sugar Gold. Apa-apa pun boleh direct Sugar Gold ataupun tim-tim Sugar Gold. Sebab dia edition tau. Okay, Bella akan ambil. Bella akan titik kat span Bella ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 titik argan oil
sugar goat. Sugar goat. Okay? Sugar goat. Okay, jauh. Nampak tak? Okay, kita letaklah minyak-minyak ni dekat. Sebab dia memudahkan untuk kita blend kita punya foundation. Tapi apa nampak? Bella clear ke tak clear? Apa rasa kan? Light Bella ni. Law ni. Apa nampak clear sikit tak berbanding dulu? Siapa komen? Siapa yang tengok live belas? Apa nampak clear sikit tak weh? Live belas? Apa abang lah clear ke tak? Belas sebab belas set up lain sikit. Belas punya orang kata apa? Kamera ni. Apa nampak clear sikit tak weh? Kau aku sorang je pasal clear ni? Weh! Okay. So kita dead. Okay. Okay dead. Apa nampak clear sikit tak? Gecho. Okay. Dek bagi elok-elok. Okay. Letak argan oil sugar gold tu. Gecho. Bella letak 10 titik. Tapi kalau hampa, jangan lebih letak habis 10 titik pula. Jangan letak habis 10 titik pula. You all letaklah dalam 2-3 titik dulu. Try dulu. Ha. Nanti kalau dah pro dah sikit, abu letak banyak sikit. Apa nampak macam Belas punya kamera Belas ni clear ke tak clear? Sebab Belas tengok, Bella nampak sendirilah nampak macam clear sikit berbanding dululah. Kan? Bella nampak macam clear. Dulu nampak macam blur-blur sikit Belas punya sebelum-sebelum ni. Live Belas. Tapi Law ni tengok 2 hari ni nampak macam clear sikit. Clear! Oh, syoknya. Clear? Alhamdulillah, berjaya juga. Sebab saya nak visual Bella's makeup ni nampak clear. Clear? Semua ke? Oi. Terima kasih. Okay, tu dek. Okay, kalau untuk buat makeup macam ni satgi, Bella's kena pakai lipstick apa untuk cantik? Jangan pakai color merah pula. Kalau coklat pula, jangan. Dah lah lipstick, dah lah mata kita dah neon ni. Tak kalah bibir nak pakai neon pula. Okay. Kuat dan clear. Yes. Gitu. Clear. Oh, seronoknya. Clear. Line sangat. Cantiknya Belas. Alhamdulillah. Terima kasih. Okay. Belas blend. Okay. Kenapa tak Belas? Macam Belas sahabat tadi. Permukaan untuk yang macam ada yang timbul-timbul. Kita tak boleh nak hide dia. Okay. Kita tak boleh nak buat bagi skin tu nampak flawless. Tapi dalam kamera boleh lah bagi nampak flawless. Okay. Belas kan? Kalau Belas takat gambar, kalau orang tanya Belas, untuk close up, Belas takat gambar pakai apa? Saya pakai kamera besar lah. Okay. Dan Belas ada dia punya lighting. Belas set semua. Okay. So, dalam gambar, dia akan nampak dalam 10-15% lebih flawless lah. Sebab lighting yang kena, yang cantik kan. Color yang bangun elok. Tu dia. Okay. Saya kalau saya nak tangkap gambar, saya akan buka saya punya lampu lain pula. Kalau untuk malam lah. Kalau siang saya suka ambil matahari cantik. Tu dia tu. Ha! Dek! Span bagi basah kan? Apa tak basah? Span payah. Kenapa nak buka tu? Nampak glowing dah kan? Tu dek. Okay. Nampak cerok batu kubis ni? Abis nampak cerok batu ni? Ni cerok batu satu. Dua. Tiga cerok batu. Biar-biar kat dia lah. Duk lah lalu nak duk. Bobo. Celah hidup dengan lupa bo. Kening kita buat unik sikit lah ni. Kening kita ada colour, tak ada colour macam mana tak? Tengoklah Sakit Belas buat. Okay, nice. Okay, kita kena ambil cermin Belas. Mana cermin kecil tadi? Cermin kecil. Where are you? Kita kena letak. Aku kena ambil cermin kecil. Aku seraya aku takut tudung pergi belakang. Okay. Saya nak tengok depan-depan kau saya. Yes, nice. Okay. Kena dek pergi elok lah. Kena dek pergi elok-elok. Okay. Yes, gitu.
Dek, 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 sampai gebung, betul. Okay, nice. Okay, Bella dek, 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 macam ni. So, Bella nak letak blusher tanam kot. Oi, lagu. Ah, jangan awak tanda masih muda. Muda lagi, Bella baru 18 tahun. Tiba. Bella umur baru 18 ni. Tahu kuda. Berkuda sakan. Okay. Sebab Bella tengah cuti sekarang ni. Biasalah you all. Ya, ni biasalah tanda-tanda cuti lah you all. Okay, Bella nak letak blusher. Sebab saya nak try blusher. Bella suruh beli. So, I nak try blusher ni best ke tak best? Brand Charlotte Tilbury. Ambil nama dia tu. Aku pun dulu tak pandai sebut. Lah ni pandai sikit lah. Charlotte Tilbury. Eh, letak ke tak letak ni? Macam tak pun nampak je. Sis! Alah, tak nampak lah. Dia nampak berkilat je. Tamar lah, tamar, tamar. Dia Charlotte Tilbury punya brand tu. Tak payah lagi lah. Nampak, nampak berlik je lah. Baik pakai blusher reform balik. Sebab dia tak berapa nak nampak. Okay, bila sambil blusher reform lah. Pause lagi. Okay, blusher reform. Blusher cream. Allah maaf. Senyum. Kalau nak buat blusher tanam, letak blusher dekat pipi. Gitu. Letaklah kat hidung tu. Letak macam tu. Blusher tanam daripada Refer. Sekarang ni ada promotion Refer punya concealer yang kening ni dengan blusher cream RM45 saja. Two item. So jimat gila. Okay. So kita pun kena jimat KPKP ni. Yes, nice. Woo. Wow. Looking good. Okay. Dadadad balik dengan spine. Dan Bella akan set muka Bella dengan loose powder. Okay, Bella akan pakai loose powder. Encik Puan Gorgeous. Loose powder Bella dah habis dah. KHQ pun dah habis dah. Alamak. Okay. Tudung janganlah duduk terlondih lagi. Sabar sah sekejap tadi. Okay, Bella sambil loose powder. Encik Puan Gorgeous. Set satu muka. Bila kita set satu muka ni, okay, yang nampak glowing-glowing ni, dia akan hilang sekali. Bila kita set dengan bedak. Tapi jangan risau. Bila kita set dengan bedak, dia pecah minyak, meletup make up hang. Lawa gila. Yes. Loose powder, Encik Puan Gorgeous. Letak. Letak dulu. Saya letak dulu. Letak-letak dulu ni dulu. Bubuh. Bubuh satu muka hang lah. Bubuh satu muka hang. Boleh kecoh. Bella suara tak pun nak ada. Biasalah PKP-PKP ni. Bella duduk rumah. Duduk rumah jadi gorila lah. Okay. Okay, kena letak macam cantik. Alamak, aku terlalu bubuh tepi ni lebih sikit. Amat subang pun mengganggu kat lah. Dia tampak lah. Senang lah pakai spam besar ni. Tu dia. Apa dia tadi? Tu dia tu. Nampak tak Bella kata tadi? Bila kita set dengan loose powder. Awak ni. Set dengan loose powder, kita punya apa? Orang kata yang glowing-glowing tu dia hilang. Tapi kalau dia pecah minyak lagi, memang on point. Okay, letak sikit bawah ni. لو كان لحب أني لمينه لو كان لزل لو كان نسيبي أعيش في جراب لا إكلام لك أنا وانا Sat sat ni. Bubuh bagi elok-elok ni. Tak kena-kena ni. Bubuh bagi sama-sama elok-elok. Tang hidung ni kita bubuh sikit. Okay, nice, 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 nice. Yang penting, letak bedak sikit lah bawah mata kita tu. Barulah cantik. Bawah mata Bilas ni, Bilas ada fine line. So, dia macam, dia buat garis-garis tu. I don't like lah. Dia.
Lawa eh, hampa dah buat gebu eh. Weh, takkan dah buat gebu eh ni. Hampa gebu dah. Okay. Belas nak Shady. Ish, apa dia jatuh? Okay, Belas nak shading. I nak shading hidung I bagi mancung. Bismillah, Mari. Belas pakai shading daripada Kat Von D. Okay, ketuk-ketuk. Okay, itu shading. Oops. Okay, tanda belah ni dulu. Itu belah ni pula. Sagi bedok tu Belas buang lah nak. Ah, Belas. Okay. Tanda belah ni pula. Ah, ni nak berjejak. Mancung ni. Tengok ni. Okay. Okay. Blend. Okay, tarik panjang macam ni. Okay, bawa naik ke atas keni. Ah, ni bedok nak. Apa dapat putih-putih tu bedok. Sagi bawa Belas buang sagi. Belas saja letak bedok dulu. Okay, yes. Ambil. Ambil lain macam shading kau. Ambil shading. Tengok nak gelap-gelap sangat Belas. Allah. Allah, tudung londeh pula dah. Kau ayam kau lah. Tudung aku jatuh belakang lah. Tak apa lah tudung lah. Tudung tu lincin. Bella peniti duduk di luar. Eh. Aduh. Khairan namaj mu'alik. Okay, saya tak suka gelap-gelap. Oh, boleh. Aku tersalah shit ke apa ni? Ambil kala gelap ni. Tudung londeh tu lah. Hei, tudung tu londeh pula dah apa pun. Hei, time ni lah dia nak londeh pula dah. Tudung. Hei, tudung tu londeh pula dah. Haa, duduk belakang ni je. Tudung. Janganlah duduk tolong dia londi. Sorry guys, tuduh I telon des guys. Hey, tuduh I telon des pula guys. Tuduh I telon des. Kemeng aku telon des you ons. Niti tak ada, bubu. Hey, peniti Belas tak ambil. Okay. Dah lah orang jadi hidung ni, nampak ke? Hey, hidung. Nampak mancung lah. Loh, hidung kan dengan hitam ni lah. Saya nak jadi hidung, boleh yang hidung pun. Aku salah shit kau ni. Lama tak kejap bondi tu. Pandai-pandai lah lebih ras. Ah, kita buka lagu ni. Lagu tu tak ngorok sangat. Tak nak bubuh ni. Tak apalah, kita londes lah dulu kita punya tudung air. Letak bawah dulu, okay? Sorry lah, terlondes sikit air kita punya tudung. Okay, letak. Lo sengap aku punya lagu, tak boleh je. Jangan lo sengap sangat lagu ni. Okay. Yeah, cho. Okay, Belas nak pakai loose powder. Kita tinggal dulu lah hidung kita tu. Ambuh ya. Okay, Belas nak pakai bulu mata. Bulu mata ni kalau bubuh kat mata on, terus lagi. Nampak sai ke? Mana bulu mata aku tadi? Aku letak tepi dah. Mana bulu mata? Bulu mata Nani, Nani Kish. Bulu mata Nani Kish. Ya Allah, Nani Kish. Bulu bulu mata. Sat, Bella cari sat. Ya Allah, bulu mata Nani pula dah. Bulu mata Nani Kish mana? Okay. Eh, betul dah. Bulu mata Nani Kish mana ni? Bulu mata ni dia tak bul. Dia kena bul. Sayuan, I duduk tengah cari I punya bulu mata ni. I tak nampak ni. Hai, bulu mata aku pun time ni lah. Nak hilang pun. Bella. Belas saya bulu mata mana? Hai, hey, macam tak ada rezeki je nak pakai. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Manalah aku punya bulu mata ni? Boleh kita suruh? Aku letak tak mana bulu mata aku ni?
mana bulu mata aku ni? Jatuh bawah ke apa? Meluat no? Kita double lah, kita double lagi. Sebab bila serai ambil bulu mata ni, I nak letak dulu kat mata I. Nampak segak tak? Bila saya nak pakai 3D? Okay, sebab bila nak try letak dulu yang ni. Wah, lawa juga. Eh, bulu mata bilas tu. Ya Allah, Nani Kish. Punya bulu mata. Where are you, Nani? Sagi siap-siap make up sini. Dandan lah. Duk onyeh. Tujuk kat kita tu. Hei, ya Allah. Subhanallah. Mana-mana bulu mata aku ni. Baby lah. Meluat kan? Lama kan cari tak jumpa ni. Okay, tak payah kita cari. Buang masa. Okay, buang masa. So, kita pakai je bulu mata mana ada. Ah, bulu mata mana kita ada, kita pakai je. Time ni lah nak hilang. Bulu mata, saya punya spark, saya punya garb. Ya Allah, subhanallah. Hey, mau belas. Padahal aku dah prepare semua dah. Weh, betul lah. Melalah. Bila cari bulu mata tak jumpa lah, weh. Wait ah, wait ah. I nak cari bulu mata I. Aku geram lah cari masalah diri orang ni lah. Mana ni ah? Bulu mata apa ni? Nanti berkeluar lah ni. Tak ada orang ni. Saya ni lah dia tak ada pun ni. Hei, bulu mata. Mana bulu mata? Tak dengan gam-gam aku pun mana habis. Tak ada ni, gam ni. Padahal prepare siap dengan Icor tadi ni. Sorry ya guys, sorry ya guys. I cari I punya gam. Okay, bila serai letak bulu mata hak ni memang tebal gila pak hang. Bulu mata brand tak. Okay, bulu mata ni memang tebal lah. Tapi cantik insyaAllah kita cerai lah bubuh lah. Kalau tak lawa, saya minta maaf lah. Saya nak try bubuh dulu, okey? Okey? Ish, bulu mata aku hilang lho. Di mana ni? Sat bila nak try letak bulu mata ni. Okey, saya nak try letak bulu mata ni. Kita tengok lawa ke dok. Bila nak kepik dulu dengan pengepik One Minute Miracle ni. I nak bagi dia melentik. Okey, bulu mata daripada tak ni kita boleh pakai. Oh, okay. Bella nak kepik, bagi dia melentik sekejap. Okay, Bella bagi dia melentik. So, I kepik dulu. Okay, 1, 2, 3. Kita kepik, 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 kepik. Sekejap, Bella nak try letak kat mata Bella. Nampak sigok ke dia? Awak ingin tak apa-apa nak melentik pun ni. Nice, wow. Okay, lawalah, lawalah. Kita pakailah. Okay. Kita tawakal lah. Kita tawakal. Okay, kita tawakal pakai. Kalau kita tak cuba, kita tak tahu. Okay, belas. Okay, belas. Kalau you tak cuba, you tak tahu. So, kita try pakai. Okay, belas letak pergi banyak sikit. Gam, kalau nak bubur, kena bubur pergi banyak sikit. Jangan kerikut ingat bubur sikit-sikit sangat. Tak boleh. Sebab bulu mata ni... Kalau kita letak gam sikit, dia mudah tercabut. Tambah-tambah dekat bahagian ni yang depan ni. Ha, dia suka tercabut tau. Aku punya tudung terlondeh nampak. Tak apa-apa siap dah. Siap gila bila sebubuh. Tudung terlondeh pula dah. Apa ada ada ina. Okay, saya tiup dulu. Okay, tiup. Tiup ni sebab kita nak bagi gam ni dia cepat kering sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Wow, looking good. Yes.
New Milano CC Premium Brightening Essence. The power of vitamin C with 4 types of vitamin C. 3 potent skincare ingredients. Okay, nice. Okay. Out. Dia lekat lah. Lekat biji pun pula dah. Oh, bubuk bulu mata. Okay. Awak. Okay, nice. Cuma ni tak. Lawa lah. Okay lah, okay kan? Kenapa nak buat lawa lah weh? Yang pun dapat lawa nak. Okay. Okay. Tak buah. Saya nak bubur sebelah lagi. Bella sekali kepik dulu. Nampak elok kan? Oh, bad. Kepik lebih elok. Okay. Saya macam tak puas hati lagi lah. Okay, saya dah jumpa bulu mata Nani Kish. Okay, so saya nak buang. Sebab dia tak berapa nak melentik sangat bulu mata ni. Mahal sahaja lah. Okay, saya dah nampak dah bulu mata Nani Kish tu. Oh, rupanya harus ada laci ku dah. Hai. Of course lah, yang pakai bulu mata Nani Kish ni lagi lawa gila. So, dia lagi melentik daripada tak tadi. Duduk dalam laci rupanya. Okay, Bella buang tu bulu mata tak tu sebab tak berapa nak nampak. Tak berapa kena dengan jiwa lagi. So, baik bulu mata Nani Kish ni lagi cantik. Sat Bella bubuk. Lemuk. Aku terbubuk pula dah. Okay, Bella sebubuk bulu mata ni. Bulu mata Nani Kish ni lagi lawa gila. Seriously. Hai, duduk dalam laci rupanya. Si! Ha! Apa yang lentik? Tadi macam... Tak larat. Apa belum batang tadi? Gitu! Yes! Amboi! Kalau 3D... Ui, lawa! Barulah macam Mak Saleh! Tadi nampak macam dengan Mak Saleh demam pun. Tak larat bangun pun mata tu. Gitu. Kata bulu mata Nani Kish tu. Plantin bulu mata dia apa pun. Barulah elok. Tak gaduh kepik apa-apa. Dia congek niri dia dah. Tadi kita dengan... tadi kita dengan kepik lah apa semua lah. Okay, saya bersebelah lagi. Bubur ni, bulu mata ni bubur kita bertebal sikit. Dia punya gap tu bubur banyak sikit. Allah maklum. Amboi, gap ni pun kuajang kan. Guna-guna dandan masuk lena tu. Amboi. Bubur-bubur pergi habis tu dandan masuk lena tu. Lompat tu pergi tu. Kata tak larat ke apa ni ya. Gap ni ya. Terjun tu pergi tu bulu mata tu. Bulu mata gap tu. Sosok bubur sebelah lagi tu terjun tu masuk laci tu. Punya tak sabar masuk lena ke apa. Iru gayut. Tadi bulu mata tadi nampak macam Mak Saleh demam pun. Ada bubur bulu mata Nani Kish ni. Barulah nampak macam Mak Saleh. Bella memang duk set dia dah. Okay, bulu mata ni, bulu mata Nani Kish, dia 3D Malaysia's. Dia boleh pakai 10 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Tu melentik elok tu. Pe melentik elok weh.
Hei, bulu mata. Cari bulu mata ni saja pun 2 jam. Tengok. Hei. Hei, bulu mata. Duduk lihat. Haa, haa, jangan. Haa, kot nak nikis ke. Nak nikis tak mana ke apa ke mana ni. Bagi lekat elok sikit. Haa, lekat pergi duduk elok sikit. Jangan jadi Dani lah, Dani. Okay, nice. Oh, hui. Okay. Okay, kita letak bagi cantik kat sini. Bagi dia lekat bila elok. Oi. Oi, oi. Okay, nice. Poi lampu ku yang terang kan ni. Habis mana habis last? Okay, nice. Okay. Lawa kan? Nampak elok kan? Uish. Dikir hari haram ali. Okay, dalam mata bilas akan letak colour. Dalam mata bilas, I nak letak colour putih. Okay. Okay, bila letak colour putih. Letak dekat waterline ni. Yes. Okay, letak selah lagi. Ah. Saya nak leno ni baru saya delete saya punya makeup ni. Delete no. Oh. Dah lah nak upload gambar apa lagi. Pergi makan nasi lagi. Buat Maggi dulu. Pak Maggi lah. Dimasuk Maggi lagi. Osh. Okay, nice. Saya nak ambil balik kali neon saya tadi ni. Okay, bila nak ambil colour neon, saya nak letak bawah bahagian bawah mata. Okay, bila saya akan letak colour. Okay, saya nak letak colour. Bismillahirrahmanirrahim. Kita akan letak colour kuning dulu. Okay, saya akan letak colour kuning. Oh. Okay, bila saya akan letak colour kuning, dalam mata belas dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Hey. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Nervous. Woi, nervous ni. Wow. Okay, bila akan letak kalau kuning. Oish. Elok-elok bilas, elok-elok bilas. Okay, kena dedek-dedek dulu. Okay. Bila letak loose powder tau, bawah. Bawah mata bilas tu ada loose powder lagi. So, I tak buang lagi. Ya Allah. Seram aku nak buat kali ni. Allah Akbar. Oh bergali. Ya Allah. Terlanjur pula dah. Bawah dia macam. Macam. Biasa biasa je buat dia. Okay, saya letak dulu. Saya letak dedek-dedek dulu. Lagi bila kita belas nak ambil colour lain pula. Kita nak pergi cantik ni. Ah, nak pergi lawa ni. Amboi. Ah, sabar. Yes, makeup ni dia kena sabar sikit. Dia jangan kalut sangat. Kalut sangat pun tak boleh pergi ke. Okay. Shading aku pun hitam kan eh. Ke hidung tu sekejap lah kita otor balik. Dengan tudung macam terlucut lah buat makeup neon ni. Nak sapu sikit lah bawah mana. Eh, neon ni pun. Sekejap lah shading lain. Amboi. Okay, bawah mata. Lepas tu bila nak letak colour pun. Colour pun cantik lah. Okay, okay. I nak letak colour purple lah. Tak ada apa-apa lah. Saya juga lah kalau purple-purple ni. Kalau biru kan purple? Kalau biru kot. Haa, biru kot lah. Ya Allah, aku bersaya juga ni. Bismillahirrahmanirrahim. Haa, buat cabaran ni. Kalau biru, ya Allah bagilah sego. Amin. Bagilah duduk-duduk elok. Kalau biru ni. Haa, kalau biru ni. Ya Allah, seram.
Okay, boleh letakkan lebih biru lah. Oh, oh, sikap, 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 sikap. Letakkan lebih biru. Dia satu je. Kalau pakai jenis serbuk ni, dia tak boleh nak blend macam tu. Okay, nice, nice. Okay. Wow. Okay, I letak colour biru separuh dulu. Haa, tu dia. Bila sebelah lagi. Okay, so boleh nampak neon gitu. Ni apa letak tang bulu mata bawah tu? Haa, letak tang tu. Haa, letak ini. Oh, gitu. Bismillahirrahmanirrahim, lelok. Walalila sabi ubihalil walalila. Okay, sebab Bella smink tau. Okay, so Bella nak cantikkan Bella punya mata lagi, I akan letak color orange bahagian depan ni. Nampak tak bila-bila tarik dia blend ni, dia nampak pudak. Jadilah sebab saya kita letak mascara. Okay, kita letak mascara. So, bahagian depan ni kita letak color orange. Wow, looking good. Ya, Bella letak apa take mata tu nah. Ah, letak sampai depan tu nah. Yes, like this. Barulah nampak exotic sikit dia punya makeup lah ni. Ha. Oh. Amboi. Oi. Ah, letak gitu. Yes, my favorite song. Lagi kena kena ambil remix. Oi, jangan loh. Yes. Nice, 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 nice. Kan aku nak pakai apa? Bila abang aku nak pakai neon. So kita kena berneon-neon lah kita punya mata. Ah, awak nak? Let's go. Let's go. Aku nak buat exotic sikit I punya makeup. Ah, orang kata nampak lah ceria. Okay, sat, I nak neon kan lagi I punya mata. Yeah. Look at that. Yes, Bella. Look at that. Look at that. Ah, gitu. Lah, baru boleh nampak mata tu neon. Hey, kata mau pakai pakai bulu mata nak Nikki semua ni. Tu nampak lawa. Tadi kalau pakai bulu mata tadi macam Mak Saleh demam noh. Okay. Okay. Okay, setelah saya nak perasa-perasa ni, Bellas, nak ambil blusher. I nak pakai blusher daripada Suri by Bellas. Okay, blusher Suri. Okay, Bellas pakai blusher Suri by Bellas. Okay, blusher Suri saya ambil dua-dua untuk buat makeup neon-neon ni. Pipi merah yang tu susah lah, bubur merah kan? Kita bubur color peach-peach. Yes, getcha. Ah, senyum macam ni, guys. Yes. Letul-letul. Letak atas hidup-hidup sikit. Dagu-dagu sikit. Okay, tu. Ha, letak kala-kala peach macam ni. Lawa lah segi ambil gambar. Plantin. Orang kata plantin. Siap, bulu mata bawah tak pakai lagi. Bukan bulu mata, mascara. Okay. Okay. Kening Bellas. Bellas adakan macam ni sahaja. Saya hanya perlu kening cacak saja. Betty Beauty ni, okay, kita letak air sikit. Ambil kita punya brush. Brush kening. Oh, sorry. Mana brush kening aku? Okay. Allah Akbar. Okay, ambil brush kening. Bellas just bagi cacak Bellas punya kening saja.
Yes, like this. Okay, saya letak sebelah lagi. Kita sikit-sikit macam tu je. Okay. Belas, tak letak colour lah. Saya hanya letak, kena cacat Betty Beauty saja. Kira-kira macam make up supermodel gitu. Okay, letak situ. Lawa dah weh. Cantik tak? Nampak like tak Belas punya make up malam ni? Nampak exotic sikit tak? Okay, Belas nak pakai mascara One Minute Miracle. So, mata kita kena bagi nampak boom. Tak apa, Belas okay je. Anak main phone kot. Anak dia main phone kot. Okay, positif. Belas okay je, tak ada masalah. Biar pick dia lah, dia nak kata apa. Bila kan? Kita ni kan, kena buat baik semua orang. Betul tak? So, biar pick dia lah kalau dia nak kata apa pun kan. Ni lah, orang pakai ilmu makeup lah. Okay, Bella letak mascara One Minute Miracle. Okay, Bella letak mascara. Barulah nampak ons. Okay. Makeup ni untuk buat profile. Kita punya makeup okey. Tapi kalau nak pergi makeup kahwin, janganlah. Lari buat mentua, ha? Okay, saya letak sebelah lagi. Nak biar dah. Allah Akbar. Okay, mascara One Minute Miracle. Kenapa clear lah lain lah? Ya Allah, Belas buat apa Belas? Sorry hampa kat mata lens Belas. Set no. Alamak. Set weh dekat lens Belas ada mascara. Belas terdek. Dekat lens saya ada mascara. Okay, saya nak pakai tudung. Sebelum pakai tudung, Belas nak pakai highlighter. Saya punya shading hidung pun kena shading sikit lagi. Shading aku ni. Ni hidung tak apa-apa nak segok shading. Tapi kan, pikat-pikat balik kan. Biasalah, mananya nak ada dalam dunia ni. Segok 24 jam. Dia kena ada hari juga yang tak apa-apa nak lawa. Okay, saya shading tu. Okay, wah, mancung lah. Mancung dah sis. Alamak, saya terlanjur. Terlanjur pula dah. Bubuh tuan tu, tak apalah. Terlajak pula dah. Terlajak lah Belas. Okay, lipstick. Belas nak pakai muah pula Belas. Belas nak pakai kod yang paling manja-manja. Yang penting untuk buat makeup Neon ni, lipstick gloss memang sangat-sangat cantik. So, Belas nak pakai kod Kanda. Okay, more by Belas. Ada set tau. Kalau beli set lagi, untung. Okay, ada 6 colour dalam ni. Okay. Harga dia RM165. Okay, Belas punya ni 2.5ml. Sorry. 3.5ml ke 2.5ml? Aku belum lupa dah.
Saya pakai tuduk, pakai tuduk ni sebelum pakai lipstick, kenapa pakai tuduk sego? Kita pakai tuduk sat, kita pakai tuduk sat. Tuduk. Tuduk terbaru daripada Duchess. Tuduk ni have you on. Ada dia punya design ni nampak wow. Ala-ala Versace. Yecho. RM35 je. RM35 je you all. Cho, tudung ai. Okay, tudung kena macam cantik macam ni. So, bila ambil, bila letak tak subang ni lah. Okay. Ha, letaklah seliklah dulu sebentar ko. Dikit-dikit hali. Oh, boy, subang tu kemeng. Mulai dah nak buka dah. Sabarlah, sabar, sabar, sabar. Aku dah buat nampak pula highlighter pun tak buat lagi. Okay, highlighter pun kita kena pakai. Baru nak buat on. I kena pakai highlighter dekat hidung. Saya nak ambil highlighter, Sat. No, look at... Okay, Bella sedang ambil highlighter. Highlighter ni kena letak bahagian yang flawless. Maksud Bella yang ada. Okay. Oi. Highlighter letak bahagian yang flawless. Flawless. Ah. Oish. Amboi highlighter kau tu. Yang biji-biji ni yang letak ni. Oi, kalau tidur kau. Sebab lagi dia lagi nampak mancul lah. Mok. Aku terbubuh pakai teh-teh day ni. Bagaimana belas? Oi, syah teh-teh day ni. Bagaimana belas? Allahu Akbar. Sesilap lah dah. Hei. Dah lah orang nak habis dah ni. Tinggal pakai lipstick je. Kalau orang tu. Rasanya sikit tu biasalah apa. Okay. Eh, bukan lagu sedap-sedap sikit. Asal nak bukan lagu sedap-sedap sikit. So, belum pakai lipstick. So, pakai lipstick. Kita nak pakai, kita nak buka lagu yang sedap-sedap sikit. Kita buka My Love. Okay. Wow. Wait. Bella suka shading pipi lah. Tapi tak apalah. Okay je tak shading pipi pun. Khayal. Tak nak apa nak. Aku tak puas hati lah. Jari ni mesti tarik turun bawah lah. Okay, kalau untuk buat kalau saya kena buang, saya buang subang dulu boleh tak? Sat, Bella nak try pakai. Bella suka pakai tudung ni macam ni. Kalau setin, saya suka pakai kepek. Amboi tudung aku. Scarf hitam lagi rasa lagi cantik kot kalau I pakai scarf hitam. Tak pula, pakailah dulu lipstick. Okay, Belas pakai kot kanda. Muat pakai Belas kot kanda ni memang on gila. Okay. Yes! Untuk buat mikat neon-neon ni, pastikan color tu kalau boleh kita pakai color neon. Yeah. Muah Babelas punya limet, insyaAllah best gila. Nampak tak exotic tak I punya makeup malam ni? Babelas buat live pakai iPhone. iPhone 12. Sebelum ni belok kawin Samsung. Lawa. Okay. Itu Duchess by CBG.
Okay. Oy. Intel bi albi marwa. Oy. Okay, yeah. Lawa. Okay, bila sebagai ikut kanda yang ni. Okay, Belas nak glosskan Belas punya bibir. Untuk buat look macam ni, kita kena glosskan kita punya, glosskan kita punya bibir. Wow, lagi lawa, lagi cantik. Okay, so biar nampak bibir, nampak basyah-basyah ya. Bila sebagai kali ni, lepas kata macam tak cantik. Lepas kata tak sesuai dengan makeup. So, I tukar pakai color plain. Lepas tu, Bila tak ada. Tak larang dia lah nak pergi ambil. Tak larang dia lah.
Bila nak ambil colour hitam pula apa? Sat. I try buat. Nice juga. Kita nice. Okay. Oh, lawa juga macam ni pun elok juga. Kan? Oh, boleh lah. Okay, sat. Bila tukar tudung sekali. Sat. Bila tukar kali. Okay, Bella sepakai balik ya. Tudung Duchess by CPG. Tudung ni RM35 je. Dia tudung satin. So, dia nice. Dia nampak lembut dia. Sebab dia ada color oren tu, ha, situ. That's why lah I pakai tadi. Ya, yeah, sebab dia senang bentuk. Cuma dia lincin sikit lah sebab dia setting kan. Sebab Bella suka rapat tudung. Nah, ejah dulu. Oh, nak buat. Alamak. Okay, saya so try pakai teben. Teben. Saya so, bila pakai teben, saya try buat teben ni. Teben pun cok on juga. Sekejap, saya nak buat teben set ni. Okay, teben ni kena pakai kita punya earring ni. Sekejap, kita dah tengah berdeko-deko dulu. Tak lalak Bella, saya lupa sat. Tak lalak, tak payah lah. Teben pun nice juga. Sebab saya jarang pakai, saya lama dah tak buat teben. Alamak, saya punya subang satu lagi mana? Sat, bila cari. Okay, pakai teben sat. Sat, bila dapat teben sat. Pakai subang dulu, bawa lawa teben. I beli tudung yang I beli shawl yang paling basic sekali. Tapi Bella buat basic punya teben je lah. Nampak fluffy kedok-kedok ni. Okay, teben so nice. Okay. Macam lagi macam masuk lagi kot dengan teben. Ora. Ni Bella belik-belik dululah. Nampak awak timbul ni. Lawa. Teben rasa macam lagi cantik dengan Nia ni. Lawa serius ah, Hansa. Mas, betul. Betul ya, cantik ya. Ai dah tertukar ni.
fashion designer Bellas lah kan. Okay, so thank you so much yang tengok Bellas. Alhamdulillah. Okay, I dah berjaya buat makeup neon ni. So practice, okay? Practice max perfect. By the way, I love you too so much. And good night. Bye. Love you, eh? Love you, love you, love you, love you, love you too so much.